Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Saya Miza Ujni Muhammad dan berikut rangkuman berita utama. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR sudah menunggu pemakluman rasmi daripada Speaker Dewan Rakyat dan Speaker Dewan Undangan Negeri Dun Johor berhubung notis kekosongan kerusi Parlimen Pulai dan Dun Simpang Jeram. Ini susulan penyandangnya Datuk Seri Salahuddin Ayub yang juga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup meninggal dunia. Setiausaha SPR Datuk Ikmarudin Ishak berkata mesyuarat khas untuk menentukan rit-rit penting pilihan raya akan ditentukan suruhanjaya itu sebaik menerima menotis kekosongan daripada kedua-dua speaker. Datuk Seri Salahuddin, 61 tahun meninggal dunia di Hospital Sultanah Bahiyah di Alusta, Kedah pada pukul 9.23 malam tadi setelah ditidurkan selepas menjalani pembedahan akibat pendarahan otak.